Kalimat yang paling tinggi adalah seruan azan. Binatang yang paling rendah, paling hina, paling kotor, paling najis adalah anjing. دواعي العظمة نستمع إلى هذا الأذان. Dan bahagian daripada tanda pengagungan adalah kita mendengarkan suara azan. وصل إلى هنا بسبب صاحب غار حراء. Suara ini sampai kepada kita disebabkan oleh karena orang yang berada di Gua Hira. والذي وضع السلع على ظهره في مكة. Karena Rasulullah SAW sampai suara adzan ini, beliau yang dahulu ketika sujud diletakkan kotoran di atas kepala beliau. به وبدعوته الآن نسمع الأذان في جاكرتا. Dengan berkat perjuangan dan kesabaran beliau hingga kita di Jakarta saat ini dapat mendengar adzan. هذا الشعار العظيم المنتشر في الأرض يذكر فيه اسمان اثنان. Ini syiar yang agung yang menyebar di permukaan bumi. Di dalamnya terdapat dua nama. اسم الله واسم محمد. Nama Allah dan juga nama Muhammad. فالله هو الخالق. Allah sang pencipta. ومحمد خير الخلائق. Dan Nabi Muhammad adalah sebaik-baik makhluk Allah. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن وأشهدوا. Allah memasukkan nama Nabi Muhammad, menggandengkan nama Nabi Muhammad di samping nama Allah Ta'ala, dan itu terdengar tatkala dikumandangkan azan. وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. Dan diambil nama Nabi Muhammad daripada namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang maha terpuji adalah Allah, dan Muhammad adalah orang yang sebaik-baik dipuji. والمؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. Dan orang yang berazan esok di hari kiamat adalah orang yang lehernya paling tinggi dan paling ولا panjang. يسمع مدى صوت المؤذن إنس ولا جن ولا شجر ولا حجر إلا شهد له يوم القيامة. Tidak ada sesiapa yang mendengarkan suara adzan, baik itu manusia ataupun jin ataupun batu ataupun tumbuh-tumbuhan, melainkan semuanya akan menjadi saksi untuknya nanti di hari kiamat. ويغفر للمؤذن مدى صوته. Diberikan ampunan Allah kepada orang yang muazzin sejauh suara adzannya sampai. ولو يعلم الناس ما في الأذان والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموه. Kalau manusia itu mengetahui kebaikan yang diberikan oleh Allah daripada menjawab adzan dan juga berada di shaf yang pertama untuk mendapatkannya, mesti berebut, maka mereka akan berebut untuk mendapatkannya. وفي الاتصال بعظمة الله تروي لنا أم المؤمنين عائشة هذا الخبر عن سيدنا رسول الله. Di dalam mempererat hubungan kita akan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ummul Mukminin Siti Aisyah radhiyallahu anha. قيل لها كيف تكونون في البيت عنده وكيف يكون معكم وهو ذو هيبة يمشي في الطريق وحده فكأنه في جيش من هيبته صلى الله عليه وسلم. Ditanya kepada Siti Aisyah, bagaimana kamu berhadapan dengan Rasulullah yang memiliki haibah dan juga karisma yang tinggi, yang kalau berjalan di luar sendirian seakan-akan bersama dengan beliau tentara yang begitu hebat dan kuat. قالت كانت أخلاقه الكريمة تغطي عندنا هيبته في البيت. Sesungguhnya perangai dan budi pekerti luhur Rasulullah itu lebih dominan hingga mengalahkan karismanya ketika di rumah bersama kami. كان يكون في خدمة أهله. Beliau senantiasa membantu meringankan kerja ahli keluarganya. يتحدث معنا ونتحدث معه. Beliau bercerita, bercengkrama bersama kami sebagaimana kami bercengkrama dengan beliau. ويضحك معنا ونضحك معه. Terkadang beliau tertawa dan kami pun juga tertawa dengan beliau. فإذا أتاه منادي الصلاة خرج كأنه لا يعرفنا ولا نعرفه. Namun apabila dikumandangkan panggilan salat, maka Rasulullah berdiri bangkit keluar seolah-olah tidak mengenal kami dan kami tidak mengenal beliau. Kalimat yang paling tinggi adalah seruan azan. Binatang yang paling rendah, paling hina, paling kotor, paling najis adalah anjing. Lalu bagaimana mungkin bisa tersilap dan tersalah mengumpamakan azan dengan anjing? Sampai masanya nanti kau akan terbujur kaku di ruang ICU. Di saat itu anak menantu sibuk dengan dunianya, kau sendirian di dalam tempat yang sepi di tengah keramaian. Dunia masih hiruk pikuk. Tapi saat itu sayup-sayup suara azan berkumandang dari menara masjid, mencuri-curi masuk ke tepi jendela yang tertutup rapat. Tapi karena mikrofonnya masih keras, dia masih masuk ke ruang ICU. Hayya 'alas shalah.
meneteskan air mata dan berkata, la haula wala quwwata illa billah. Tapi apakah di zaman kita nanti masih ada suara itu masuk ke telinga kita? Tergantung